Perbezaan hadiah sedekah wakaf infak tu serupa belaka. Cuma dilafaz saja. Ni hadiah kepada awak. Bui bagi kat orang juga. Ni sedekah kat awak. Bui bagi kat orang juga. Hak ni wakaf kepada awak. Bui bagi kat orang juga. Ni infak kepada awak. Bui bagi juga. Beza kat benda. Tak ada beza, cuma dilafaz saja. Ulama khilaf, hak mana paling afdal? Sedekah kau, hadiah kau, wakaf kau. Hak paling afdal, katanya ulama, kita wui kat orang atas nama wakaf. Wakaf. Saya wakaf lah. Bank ni untuk masjid. Saya wakaf lah bangunan ni untuk buat masjid. Nama? Tak masalah. Hadiah supaya. Ya. Nah, ada kata hadiah lebih afdal daripada sedekah. Ada kata sedekah. Tak apalah, kok mana-mana pun. Kok penting semua itu perbuatan yang sama. Hanya diniat sahaja. Nah.